Hai, assalamualaikum. Hari ini welcome back to my channel Sutsu. Hari ini kita nak buat serawa durian. Kipas madam aku. Hari ini kita nak buat serawa durian. Dah terpala. Itulah kena pakai benda ni sebab hidup rambut jatuh. Kita pun tak tahu kita makan serawa rambut. Ni bahan-bahan dia. This is rock salt. Garam. Garam kasar. Ni apa dah? Oh mahal. This is sugar. Gula. Ni pun gula juga tapi ni gula Melaka. Okey. Gula ni kena ada. Daun fondant. Daun fondant. Fondant leaf. Okey. Ni coconut oil. Tumpah lagi dekat. Coconut milk. Coconut milk. Coconut oil berdua, no? Coconut milk mean instantan. Okey. Yang paling penting. Serawa durian. Berat durian ni. Kenalah ada durian. Jangan buru mangga. Ada serawa mangga. Lepas tu. Ayok kosong. Kena tunjuk gampang semua satu-satu. Okey. Sekarang kita nak masak pula. Nak buh dan periuk lah. Jadi kami dah tunjuk bahan-bahan kan. Sekarang ni kita masukkan ayam. Buka api. Lepas tu kita masukkan santan. Masuk je siap-siap semua. Senang. Okey, lepas masuk santan, kita kacau-kacau. Bagi dia sebati. Lepas tu kita nak masukkan gula Melaka pula. Bubuh je seketul tu. Kalau hampa nak bubuh banyak pun boleh gula ni. Tapi hampa pandai-pandai lah agak kemanisan dia kan. Kita bubuh je campur-campur semua siap-siap. Sagi sampai apa dia menidih. Okay. Lepas tu kita bubuh daun pandan siap-siap. Biar dia kelak berwangi tu awal-awal terus. Bubuh je. Ayak tadi tu kan. Kita agak berapa? Berapa banyak? 1.5 liter. Dalam 1.5 liter macam tu. Lepas tu kita kacau-kacau. Daun pandan tu hampa simpul-simpul lah macam tu. Okay. Lepas tu kita kacau-kacau-kacau dia macam ni noh. Sekejap kita tunggu dia menidih. Lepas tu sekejap lah. Kena tengok video ni kalau nak tahu selanjutnya. Okay lah ni kita nak masuk durian. Kita masuk-masuk. Lepas tu lagi kita tambah-tambah durian banyak-banyak. Lepas tu kita tunggu gula merah tu hancur. Tunggu sampai dia menidih. Baru kita tok gula putih dengan garam. No? Gula Melaka kita pun dah hancur. Durian pun dah terlerai. Lepas tu kita nak masukkan garam kasar pula. Kita bubuh dalam 2 sudu kecil macam tu. Kau 3 sudu kecil ke? Ikutlah apa nak banyak mana. Kita bubuh. Sekejap lagi kita tuang gula pula. Kita dah bubuh garam kan. Lepas tu kita tuang gula pula. Gula putih. Sebab gula Melaka tu dia tak berapa rasa manis sangat. Kita tambahlah dengan gula putih. Gula Melaka tu nak bagi colour dia macam koko-koko tak koko kan. Kita tambah gula putih. Sekejap lagi hampa rasa lah. Ikut sesuai yang hampa nak. Kalau rasa manis sangat tu, tambah garam bagi dia nak lemak sikit. Ni bau pun dah keluar dah. Geram ni nak makan. Nak rasa sat no. Sedapnya. Tak rasa lagi. Kata sedap dah. Sat-sat rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah sedap dah. Tapi kena tambah gula lagi sikit no. Sedapnya sut. Sekarang ni kita nak tambah gula pula. Okay, serawa durian kita dah siap. Nampak tak? Tak nampak lah. Dia tak mau zoom. Tak apalah. Nak makan. Bismillahirrahmanirrahim. Nak rasa.
pertama kali tau kami buat serawa durian. Haa, bismillahirrahmanirrahim. Panas. Duk berasap lagi ni, nampak tak? Sedap sangat. Memang sedap. Pulut ni kami buat macam ni. Kami kukui kan, kita basuh-basuh beras pulut, lepas tu rendam dalam apa nama? Dalam sejam macam tu kan. Lepas tu kami kukui. Kita tuskan air, kita kukui. Lepas dah kukui dalam 20 minit macam tu, kita bubuh dalam besen. Lepas tu bubuh santan, bubuh garam, goi-goi-goi-goi dia. Lepas tu kukui lagi sekali dalam 15 minit macam tu. Lepas tu terjadilah pulut dia. Sedap, pulut lembut kalau pulut kukui. Dengar bunyi ke? Dengar. Tak, tapi tutup mulut kan? Kan? Okeylah. Saya nak makan. Nanti kita jumpa next video, okey? Bye. Ha? Kameraman tak tahan. Tengok kameraman duduk kacau. Dia tak tahan nak makan. Lepas tu dia duduk makan. Lepas tu dia duduk. Cetuk. Dia tak tahan bodoh kan? Okey, bye. Kita jumpa next video. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum. Wah, susu.